Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, tajuk pertama yang kita akan belajar hari ini ialah banding dan susun nombor. Banding dan susun nombor ni ada dekat buku teks awak muka surat 7. So, cikgu harap bila awak tengok video cikgu ni, bila awak menonton video cikgu ni, tolong buka buku teks sekali. Kenapa cikgu gunakan buku teks digital? Sebab awak pun ada buku teks tu juga. Jadi, awak lebih jelas mendengar penerangan cikgu. Faham? Buka buku teks macam cikgu tengah buka buku teks juga depan awak sekarang. Okey. Apa itu banding dan susun nombor? Banding dan susun nombor ni ialah awak membandingkan. Awak compare. Mana satu nombor yang lebih besar, mana satu nombor yang lebih kecil. Dan kenapa kita nak kena bandingkan nombor tu? Sebab bila kita nak membandingkan nombor tu, kita nak susun dia dalam tertib menaik ataupun tertib menurun. Okey, kita tengok soalan nombor satu. Soalan nombor satu ni dia tak suruh awak susun tertib menaik ataupun tertib menurun. Tetapi, dia suruh awak bandingkan yang mana satu menggunakan bilangan blok yang lebih banyak. Okey, bilangan blok apa? Okey, kita baca soalan ya. Jadual menunjukkan bilangan blok yang digunakan untuk membuat 4 model. Okey, modelnya ialah apa, bilangan blok ni apa ni? Lego awak ni lah. Itu masuk bloknya. So, modelnya ialah model robot, bangunan, rumah, kereta. So, soalan tanya, model yang mana menggunakan bilangan blok yang lebih banyak? Robot ataupun rumah? Okay, soalan ni simple untuk awak yang memang, alah cikgu senang je lah cikgu, robot dengan rumah. Tetapi, awak kerap cuai soalan senang. Kenapa? Sebab nak cepat jawab. Nak cepat jawab soalan periksa, jadinya awak pun jawab ala kadar. Suka sangat. Okey, cikgu nak tekankan dekat sini. Pelajar kelas pertama ataupun kelas kedua ataupun kelas ketiga, mereka suka tidak membaca soalan sehingga habis. Okey? Diorang, awak semua suka baca laju-laju. Okay, awak semua suka baca laju-laju. Dan bila awak nampak, oh, bilangan blok yang lebih banyak. Terus awak, kalau soalan ni soalan ABCD, awak pun terus bulatkan bangunan. Sebab awak nampak bangunan tu lebih banyak. Sedangkan dia dah suruh awak bandingkan robot dan rumah. Jadi, tolong ya kelas, baca soalan sehingga habis. Baca soalan sehingga habis. Ikut macam cikgu buat. Gariskan kata kunci robot ataupun rumah. Okay. Cikgu bila mengajar awak, cikgu suka mengajar awak supaya awak faham dan juga awak tahu macam mana nak menjawab ketika peperiksaan. Jadi kita buat 2-in-1. Kita faham dan juga kita aplikasikan tips-tips ketika menjawab peperiksaan. So, tips pertama hari ini ketika menjawab peperiksaan ataupun ketika menjawab soalan. Gariskan kata kunci. Boleh kelas? Gariskan kata kunci. Okey. Sekarang soalan dia kata model yang mana menggunakan bilangan blok yang lebih banyak. So, dekat sini dia dah buatkan awak nilai tempat. Okey, nilai tempat 100,000, 10,000, 1,000, 100, 10, sa. Dan dia masukkan nombor-nombornya. Nombor untuk robot ialah 118,200. So dia masukkan 118,200. Kemudian untuk rumah 120,290. Okey. Okey. So bila dia susun, bila dia nak bandingkan, kita nak bandingkan, kita mesti guna bandingkan nilai tempat yang paling dekat.
depan, sorry. Nilai tempat yang paling depan. So, nilai tempat yang paling depan ialah RM100,000 untuk tahun ni. Tahun depan kita masuk juta pula. Setiap tahun makin bertambah. So, untuk RM100,000 ni nombornya sama. Nampak ni? Sama digit. So, bila sama, kita pindah nilai tempat sebelah. Ataupun kalau cikgu-cikgu suka cakap, kita pindah rumah sebelah, tengok rumah sebelah. Rumah sebelah ialah RM10,000. Kenapa kita pindah rumah sebelah? Sebab dia sama digit. So, bila rumah sebelah, kita tengok dekat rumah RM10,000 ni, model rumah ni nombor 2. Model robot nombor 1. Mana yang lebih besar? Kenapa nak cari lebih besar? Sebab soalan cakap mana yang lebih banyak. So, yang lebih besar ialah model rumah. Sebab apa? Dekat sini 2. Nampak? Bandingkan digit RM10,000. RM20,000 lebih daripada RM10,000. Oleh itu, digit RM10,000, bila kita tengok rumah sebelah, 2 ni lebih besar daripada 1. Oleh itu, RM120,290 lebih daripada RM118,200. Jadi, jawapannya, model rumah menggunakan bilangan blok yang lebih banyak. Simple, eh? Soalan ni sangat simple. Sebab apa? Kita cuma bandingkan nombor tu mana lebih besar ataupun mana lebih kecil. Okey, jom kita try buat satu soalan. Okey, kita try buat satu soalan. Okey. Katakanlah kalau soalannya, dekat sini ada 4 nombor. Sekarang kita nak susun nombor ni. Katakanlah dia suruh awak susun mengikut tertib menaik. Okay. Clue bila kita nak susun tertib menaik, kita kena ingat. Cikgu suka nak, cikgu suka awak ingat tertib menaik ni bila awak naik tangga. Bila awak naik tangga, ni tangga awak kan. Okey, ini ialah tangga, betul. Ini adalah awak naik tangga. Bila awak naik tangga, awak mula daripada tangga yang paling rendah. Kemudian dia semakin tinggi dan semakin tinggi dan semakin tinggi. Jadinya bila kita nak susun tertib menaik ni, kita kena bermula dari kecil sehinggalah besar. Faham? Bila naik tangga, ingat tangganya daripada kecil. Lepas tu makin lama makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi. So bila kita nak ikut tertib menaik, kita ingat naik tangga. Turun, tertib menurun, turun tangga. Mula daripada besar ke kecil. Okey, tak apa. Kita buat tertib menaik dulu. Bila soalan dalam bentuk tertib menaik, jangan terus letakkan nombornya. Kita kena numberkan. Numbering. Kita kena nomborkan dulu daripada kecil sampailah besar. Okey. Nombor yang pertama, 256,749. Kemudian 658,923. Kemudian 256,648. Dan yang terakhir 169,238. Ok,
kita ada 4 nombor. Kita nak dalam tertib menaik. Bila kita nak tertib menaik, kita nak kena mula daripada mana? Yang kecil. So, awak tengok ke 4-4 nombor ni, mana yang memang confirm kecil? Okay. Yang ini betul? Yang ini. Yang ini memang confirm kecil. Kenapa yang ini confirm kecil? Sebab depan dia 1. Yang lain semua depan dia 2. 6. 2. Yang ini sahaja depan dia 1. Jadi confirm lah ini yang paling kecil. Yang paling kecil kita letak nombor 1. Sebab apa yang paling kecil kita letak nombor 1? Sebab bila kita naik tangga, kita bermula dengan anak tangga yang 1. Lepas tu anak tangga kedua, anak tangga ketiga, anak tangga keempat. Jadi kita mula dengan nombor 1. Tulis dulu yang ni nombor 1. Okey, tak apa, jangan tulis dulu. Kita nak kena labelkan nombor 2, nombor 3, nombor 4. Okey. Antara nombor 2, nombor 3, nombor 4, mana yang paling jelas? Dekat sini. Yang mana paling besar sekali tu, awak boleh agak-agak awak boleh nampak tak? Okey, tak apa, jom kita tengok digit yang seterusnya. Nombor 2, nombor 6, nombor 2. So, mana yang lebih paling jelas sekali dia paling besar? Nombor 6. So, maksudnya nombor 6 ni paling besar, mesti duduk paling atas. Sebab yang paling atas ni yang paling besar. Okey. Sekarang yang kita nak bandingkan ialah nombor 2 atau nombor 3. Sebab apa tak boleh bandingkan? Okey, ni sama cikgu. Nampak ni nombor 2 ni sama. Okey, kita bandingkan dekat bawah eh. Cikgu salin balik dekat bawah supaya lebih jelas. 256,749. Kemudian 256,648. So kita tengok daripada kotak yang pertama. Yang ini sama. Yang ini pun sama. Selagi dia sama, selagi tu awak tak boleh bandingkan. Awak hanya boleh bandingkan bila dia tak sama. Okey, yang ini tak sama. So bila dia tak sama, kita kena bandingkan 6 dengan 7. Mana kecil? Ini yang kecil. Mana besar? 7 yang besar. Okey. Bagaimana dengan nombor yang belakang ni? Okey, nombor yang belakang ni dah tak payah tengok dah. Jangan tengok lagi. Sebab ni kita dah jumpa dah. Ha, yang ini kita dah jumpa yang tak sama ni. Cukup. Yang belakang ni dah tak payah tengok. Kita cari sampai dia tak sama. Okey. Okey. So, 7 besar. Besar mestilah dekat nombor 3 kan? Sebab dia lagi besar daripada nombor 2. So, 7 ni nombor 3. Yang ini nombor 2. So, susunlah dia dalam tertib menaik. Okay, cikgu padam sebab kita nak tulis. Okay, jom kita tulis. Okay, nombor 1 apa? 169,234. Susun tertib menaik, letak koma. Okay, letak koma. Ni nombor 2. 256,648. Ni nombor 3. 256,749. Dan yang terakhir, ini nombor 4. 658,923. Ni cikgu punya ruang ni tak muat eh. Kalau dekat dalam buku awak sepatutnya muat. So awak buat melintang je lah.
Bila tak muat baru turun bawah. Okay. Kalau untuk ini untuk tertib mengenai. Kalau untuk tertib menurun pula, kita terbalikkan. Maksudnya nombor dia 4, 3, 2, 1. Kalau tadi nombor dia 1, 2, 3, 4. Sekarang nombor dia dah turun. 4, 3, 2, 1. So, kita mulakan dengan nombor 4. RM658,923, kemudian RM256,749, lepas tu nombor 2, RM256,648, kemudian RM169,234. Okey. Sekejap cikgu punya ni tak cantik. Nombor 5 ni. Tulisan kena jaga ya ni sebab cikgu gunakan pen stylus pencil dia. Susah sikit nak tulis. Okey. Okey. So sekarang ni kita tengok cikgu tak nak ulang lama-lama lah yang ini sebab yang ini mudah sangat. Awak tahu dah macam mana nak susun. Bandingkan ikut nilai tempat dari depan ya. Dari depan. Jangan mula dari belakang. Dari depan. Okey. Seterusnya, cikgu nak kenalkan awak simbol lebih besar daripada kurang daripada. Simbol lebih besar daripada kurang daripada. Okey. Okey. Simbol lebih besar daripada versus kurang. Lebih kurang. Kurang daripada. Okey. Bagaimana kita nak tahu cikgu mana satu simbol lebih besar, mana satu simbol lebih kecil? Awak pernah tengok simbol ni? Okey, ini adalah simbol lebih besar ataupun lebih kecil. So bagaimana kita nak bukan kurang daripada lebih kecil lah. Sorry. Lebih kecil. Okey. Bagaimana kita nak kenal simbol lebih besar, lebih kecil ni? Eh? Okey. Ingat cara ni betul-betul perhatikan fokus. Yang ni betul-betul fokus. Okey. Katakanlah ini simbolnya. Ini lebih besar ke lebih kecil ni? Okey. Awak anggapkan dia ini adalah mulut. Mulut yang mana kalau ini mulut kita ada bibir. Kemudian kita okay, kita ada gigi. Ni kan gigi awak kan. Cikgu lukis. Okay. Ini adalah mulut. Anggap dia sebagai mulut. Okay. Cikgu lukis balik tanpa gigi lah. Macam kelakar jawab dengan gigi. Okay. Katakanlah ni bibir awak. Okay. Ni adalah mulut. Anggap ini adalah mulut. Okay. Mulut ni nganga. Nganga dekat. Mulut ni nganga dekat ni. Ni gigi awak. Ni gigi awak kan. Mulut ni nganga dekat nombor yang lebih besar. Ingat, mulut ni nganga dekat nombor yang lebih besar. Sini mesti lebih besar. Sini mesti lebih kecil. Ni memang awak susah sikit nak faham eh. Tapi, fokus. Cikgu akan tunjuk banyak contoh. So, jangan risau. Okay.
Apa maksud lebih besar? Apa maksudnya? Ingat nganga dekat mulut, dekat nombor lebih besar. Okey. Contoh, cikgu nak bandingkan nombor 4 dengan nombor 6. So, nganga mesti dekat nombor besar kan? Okey, sini 6. Nganga mesti dekat nombor besar. 6 kan lebih besar daripada 4. So, sebaliknya tu dekat 4. Okey. Katakanlah nombornya ni 290 dululah yang kecil dengan 119. Dah sah-sah lah awak tengok ni 2, ni 1 kan. Kita nak bandingkan, kita kena tengok nilai tempat yang pertama kan. So ini mesti lebih besar. So Cikgu Farah kata apa? Cikgu Farah kata nganga mesti ngadap yang besar. Nganga mesti ngadap yang besar. Nampak ni dia nganga kat sini. Cikgu dah siap lukiskan awak mulut dah tadi. Nganga mesti ngadap yang besar. Okey, cikgu tunjuk lagi contoh lain. Okey. 164,256 dengan 549,653. So, mana yang besar, guys? Yang besar ialah ini kan, kelas. Yang besar ialah 5. Yang ini ialah 1. So, mestilah 500,000 ni lebih besar daripada 100,000. So, Cikgu Farah kata apa tadi? Cikgu Farah kata, nganga mesti ngadap yang besar. Yang besar ni dia nak makan. Kalau ni bibir awak, tak naklah bibir awak. Katakanlah ni bibir dinosaur. Dinosaur dia suka makan banyak-banyak. Dia tak suka makan. Ada 500 ekor kambing dengan 100,000 ekor kambing. Mestilah dia nak makan yang 500 ekor kambing. So ingat Cikgu Farah kata yang nganga mesti ngadap yang besar. Yang nganga mesti ngadap yang besar. Tapi awak kena kenal pasti mana satu yang besar, mana satu yang kecil. Awak tak payah hafal lah yang ini lebih besar, yang ini lebih kecil. Tak payah. Tak payah hafal apa-apa. Cukup awak tahu simbolnya awak nak letak ke mana. Kemudian awak tahulah 164,000 kalau kita nak tuliskan balik kan. 164,256 mestilah lebih kecil sebab awak dah tahu dah yang itu lebih besar. Mestilah lebih kecil daripada 549,653. Okey, kita tengok contoh soalan. Nombor yang mana lebih besar? Okey. Nombor mana yang lebih besar? Yang ini cikgu nak awak jadikan sebagai kerja rumah awak. Yang ini. Yang ini adalah kerja rumah awak. 1A, 1B. Okey. Isi petak kosong dengan lebih daripada atau kurang daripada. Okey, yang ini cikgu tunjuk satu je dulu. Lepas tu awak buat sendiri ya. Okey, cikgu nak tunjuk yang C. C, nombor pertama dengan nombor pertama. C, nombor pertama. Okey, sekejap Sekejap, bagi cikgu 2 minit. Okey. C, nombor pertama dengan nombor yang kedua. Nombor pertama, kedua-dua angka adalah sama. 1, 1. Tetapi bila nilai tempat 10,000, dia dah tak sama. Dia dah tak sama. Sini kosong. Sini. So, awak isi dekat situ. Nilai tempat ni lebih besar daripada ni yang mana? Ingat cikgu cakap, yang besar, mulut yang nganga mesti ngadap nombor yang besar. Faham?
Mulut yang nganga mesti ngadap nombor yang besar. Okey, nanti untuk nombor 2 ni buat semua. Untuk nombor 3 pun buat semua. Okey. Cuma buat nombor 1, nombor 2, nombor 3 sahaja. Dalam buku matematik 1. Nanti cikgu akan tangkap gambar. Cikgu akan masukkan dalam grup kita. Supaya awak ingat. Okey, buat nombor 1, nombor 2, nombor 3 dalam buku matematik 1. Boleh kelas? Okey. Itu sahaja untuk tajuk yang pertama. Terima kasih.